doa ketika pecah nak buka baju. Penting ni tuan-tuan. Bila kita malik rumah, kita nak buka baju. Nak buka baju ke, buka seluar ke, kita kena baca apa? Pendek je baca. Bismillah. Habis. Bismillah. Ambil pia. Bismillah. Buka jubah saku. Buka kain, buka seluar. Bismillah. Setakat mana nak pentingnya? Tengok ni. Dengar ni. Bila tahu cerita, sebab itu bagi Ana lah, perisai Muslim ni kena belajar. Kalau setakat baca saja, rasa baca bismillah. Baca sok mudah bismillah. Tapi tak tahu sebab, kita tak rasa power. Ya orang jual ubat laku. Tak? Pasar pagi orang jual ubat. Ramai tak ramai orang ikut? Ramai. Orang tu lho kadang-kadang. Pakcik ni minggu lepas mari dah. Mari pula minggu ni. Cerita sama. Sebab di ayah. Sekarang ni tuan-tuan, orang buat bayar syarikat-syarikat iklan ratus ribu bayar tu. Tu hodok gatuh nama-nama syarikat di jambatan tepi jalan tu, bukannya murah tu. Sebab apa? Iklan tu kena kuat. Sekarang ni saya nak iklan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya tuan-tuan dan perempuan semangat untuk nak belajar. Ni cara kita. Kita ajar, kita syarah, kita cerita. Baik. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, An Anas bin Malik radhiyallahu anhu, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, satru ma baina ayunil jin, dinding, tirai, tabe antara mata jin, wa aurati bani Adam, dengan aurat kita ni, idza wada'u siyabahum an yaqulu bismillah. Bas. Jadi apa dia maksud dia? Penutup, penudung di antara mata jin dengan aurat kita ni dengan baca bismillah. Bas. Bila kita nak buka pakaian, kita kata bismillah, jin pun tak nampak kita. Power ke tidak bismillah? Bila kita tak kempen, orang tak rasa. Baca bismillah. Apa ustaz ni? Bismillah berapa? Masyarakat kita disuka kan? Bismillah 6, bismillah 7, bismillah 20 pun ada. Sekali ya bismillah cukup. Jin buta mata, tak nampak aurat kita. Hadis ni rawahu At-Tabarani wa Abu Syekh wal Baihaqi dan dengan sanad yang sahih dalam Sahih Al-Jami' As-Saghir. Alhamdulillah. Satu lagi hadis cerita jin. Kita ni kalau bunyi cerita jin semangat lalu. Wa'an Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, Ali kata, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, satru ma baina ayunil jin wa aurati bani Adam, penutup mata jin daripada tengok aurat kita, iza dakhala ahaduhumul khala, bila kita nak masuk tandas, kita baca bismillah. Setakat tu ya baca bismillah. Baca bismillah. Sepatutnya bismillah. Dalam tandas mana-mana boleh baca ustaz. Betul, dalam tandas tak boleh baca. Jadi kita baca bila? Waktu nak masuk tandas. Belum masuk tandas, kita baca bismillah. Masuk, kita buka kain kita, jin tak nampak. Kalau tak baca, sekali dengan dia duduk dalam zambil tu. Mati ya kali, duduk, air dia banyak gitu, dalam tandas. Ada setengah orang ni kata, saya kalau duduk dalam tandas, banyak air dia mari. Air dia jin, bukan air dia orang boleh. Jangan duduk gurau, air dia jin ni mari. Timbul soalan, bismillah saja ke? Bismillahirrahmanirrahim lengkap. Qala ba'du a'immatuna asy-Syafi'iyah. Kata ulama mazhab Syafi'i kata, wala yazidu ar-rahmanirrahim. Tak, jangan tambah ar-rahmanirrahim. Cukup dengan bismillah.
Kenapa? Li'annal mahal laisa mahal zikir. Tempat ni bukan tempat zikir. Tempat ni tempat nak minta berlindung Allah daripada dilihat oleh jin. Bila kita nak tengok Allah Ta'ala selamat kita daripada jin, jadi kita baca mengikut Nabi ajak. Nabi kata bismillah. Dia banyak tempat bismillah. Bismillah saja. Macam kita nak sembelih bismillah. Allahu Akbar. Sebab apa dia kata Ar-Rahmanir Rahim? Rahmanir Rahim tu baca lain. Baiklah.